Oh, capek. berjaya ya. Oh, capek. Roger, capek. Oh, ini ada lag dah. To my hunting ground. Sekarang kamu pakai apa capek? Tak lag main-main. Oh, itulah dia. Oh, jumpa. Okay. Pakai internet sendiri. Ya. Afisa kamu dah tukar tak pakai Cellcom nak? Pakai Cellcom. Boleh tanya ke Mio ni? Ah, aku tak kira. Tak, aku tak kira lah. Ni menang. Live original. Ah, aku tak kira, aku nak menang. Baby ni baby, jangan kau marah. Obito cuek. Uy, Obito cuek. Nak tukar nama korang semua dah, kan? Korang semua dah mythic kan? Oh, dah lama dah. Saya dah mythic 2 dah. Wah, mantap. Kata enemy keras. Kalau mythic 5 enemy tak keras. Mythic 2 kena bantai. Jaga Mythic 2 Granger Mythic 2 Mythic 2 Granger. Welcome to Mobile Legends. Terus kan, saya terus kan. Jaga buff, jaga buff. Break kuat ke rusuk. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Menang ke Wati? Tak menang lah. Come on. Boleh sebut cik. Bos ni nak cepik. Kamu tak ada belakang nanti. Eh, cepatlah cepik, Franco. Abracadabra! Aku dah habis kisah kamu, tak ada. Berapa subuh kamu? Abang Tom. Dia tahu tak, dia pernah... Dia ni... Berapa subuh dia? Abang Tom tu kenapa? Ni, ambil Pokemon, ambil Pokemon. Ada yang marek guys. Oh my god, marek. Ada Franco. Ada Franco. Okay, selamat. Halau deh. Boleh ambil rip off. Saya rasa kita dah ada ciri-ciri kemenangan lah. Kamu boleh war untuk anti strike habis. Kecikan dia ri. Woi, ni Franco. Gangbang dia, gangbang dia. Ini baru semangat nak main. Oh, dia flicker. Oh, mati lu bacot. Franco wei guys. Terterbang. Miau, ada Franco miau. Hero. Mi babe miau. Astaghfirullah. Apa nama? Itu macam boleh pick off dia punya green. Tapi green dia dah separuh dah nyawa dia. Tu lah. Alah, dia purify lah. Okey, lari. Teruskan itu. Pakcik lari, pakcik. Astaghfirullahaladzim. Lari je, pakcik. Jangan pandang belakang. Wih, kena telur, sok. Kau lag. Aku dah ada putih, aku kira kau boleh. Kalau nak ambil lagi lah. Tidak lah seorang ambil. Pelak-pelak pay. Ambil panci. Lari lah. Woi, Granger dah dua kira tu. Stop staring at me. Watch out for me. Ya lari kau. Rengga meow. Tekan orang, tekan. Ni Franco ada satu tadi tinggal. Hey. Checker.
angel, but I can't fly. Okay, memang masih camping kat atas ni Mio. Tadi pun Mio masih camping kat atas ni. Pasang gua pi, unggun api. Pipa pipa. Ada yang ada. Sekejap Mio, hello dia. Okay, sekejap. Apa? Boleh tak tu Mio? Jaga-jaga. Ah, dia flicker. Takut friend saya. Dia buat buku. Dia attack the turtle. Beatrix no flick. Apa ni? Dia ni beatrix dia dah curi tu. Eh, capek. Jangan pakai jeli capek. Kami tengok ni capek. Pakcik. Pakcik. Astaga. Kenapa kita buat itu? Lah, pakcik bergerak. Astaga. Ui. Aduh, bau pakcik sedap. Pakcik tangan pakcik bergerak. Nyatuh tangan. Killing spree. Alah, mati baik bunuh ringku dia. Itulah dia. Miau, Grengger datang. Oh, Grengger tengah. Miau datang dan kereta. Keep on smiling. It's important. Poi, dua nabil. Pakcik tak ada ulti, pakcik tak ada ulti. Biar ada. Jaga. Angkat. Shut down. Ha, ha. Pakcik ada ulti, pakcik. Tak. Ya, dah capek dek. Capek dek. Oh, mak. Ready ulti, ready ulti. 2, 1. Go. Habis, gerak. Gerak je, Frank Ward. Tunggu dia. Tunggu dia. Oh. Bye. Ya, go. Cepik yang mati kali, cepik. Cepik, don't die together. Ambil ni. Dia dah ramai apa tu? Dia dah ramai. Oh, dia mati. Mati. Kikikaka, the strings of my puppet got tangled up. Can you help me with that? Dorang dah tengah syurga. Tapi green tu macam tak mampu lah. An enemy has been slain. Susah lah, green ke tak tahu. Roaming dia macam orang gila cok. Ready ulti. Tahu kita dah betul Arabai ni. Rasanya boleh api kereta kot. Pakcik, jangan lalu situ pakcik. Pakcik, jangan lalu situ dah. Nanti pakcik tak perasan pakcik. Tekal ulti sambil jalan. Dia tengku. Mati. Oh, wow. Tak mati, basah lah bagi. Woi, Mio. Gila lah, Mio. Push lah atas ni, ada orang lah tu. Lah, sikit lagi. Lalu duk, Mio. Ambil betul. Tahan betul, Mio. Nabi. Yo, my goodness. An ally has slain the turtle. Bobby. I would. Our team destroyed a turret. Eh, baik. Aduh, cepat. Ya. Dah bawa. Eh, dah memang. Kita tak ada tower ni, memang. Tak ada tower tu. Tahu kita sama. Lebih kurang. Okay, nak Indian hook saya. Boleh. Bottle tower dia orang kena jaga tu. Eh, aduh. Our turret is under attack. Tak perasan pula tu. Amin, terima kasih. Doctor calls me his little angel. Anggur ni lah. Lompat yang ni. Miao, pakcik datang. Ni. Abah. Pandu ni. Aduh, kena hook pula dah. Allah, Sakit ni. Rasanya... Bebek, miau. Puk dia. Miau kena ada kepala hama ni.
Eh, hey, keringnya dia bawa red. Okey, keringnya dia poki. Modal 3. Belakang sikit, Roger. Mantap dah. Ini yang padu, hai. Ini yang mati dengan minion. Go. Modal 3. Eh, boleh ke menang? Menang lah korang. Baik sikit, pakcik. Ada lepas-lepas betul. Batang sini. Dikri tata latai. Tapi Pasti dah ada ulti. Nice. Aduh, si Hayu dia kena stand dengan Franko. Mister, we asyik asyik cahaya. Asyik asyik. Eh, si Hingin. Eh, dah, Nabil back. Eh, tu, okay. Tak mati. Eh, capek. Si Hingin capek. Ambil si Hingin lagi. Pakcik boleh mati. Si Hingin ni tu. Kau tumbuk. Pulau Frank. Pala Station 5. Semangat pakcik. Suara mana suara pakcik? Suara. Semangat ni. Stay in a good mood every day. Ayolah, orang ada bengkok. Bik. Tentara sepat. Orang tak buat. Betul-betul. Mancuk pandai. Mighty. Mighty, let's go Mighty. Tapi jangan seperti orang nak Mighty, bukan nak Mighty. Tapi saya dah tanya. Ha, lari. Tahu. Oh, pakcik, skill satu. Agar. Oh, meyakin ke? Back dulu. Agar, dah tahu. Biar dulu. Boleh. Eh, dah lah pakcik, back lah. Back. Semua back. Pakcik back. Apa yang recall kat situ? Eh lawa, betul recall tu recall apa cepat? Nabil. Oh Nabil? Lawa, betul recall apa tu? Baik. Maka lari katanya. Macam agak apa cik? Malah. Saya nak kumpul dengan petrify. Boleh tak? Ini cari, apa ni green dulu eh? Mana aku ada petri famine dan mak kau. Pakcik tak ada ulti. 15 saat. Dia orang kat depan ni lah ramai. Nak saya open map ke cepik? Tolong. 5. Tu lah kalau nampak. Ready ulti. Pakcik masak cepik. Okey dah. Menang lah. Menang lah, maniak. Eh, Pak Cik. Nak lock ke nak end? Boleh end.
Oi, apa korang buat? Apa korang buat? Oi. Boleh ke? Boleh ke? Boleh ke? Anjing ni, seru anjing ni. Ini seru anjing. Okey, tahu. Menang. Menang Wati. Ya. Akhirnya. Nak tengok FB. Ya. Terima kasih semua korang. Sonoronya. Pakcik sudah mendapat. Pakcik mendapat. My day. Dah boleh tidur dah. Dah bolehlah pakcik. Untuk melelapkan mata dengan. We love you, Pakcik. We love you. Itulah dia tak sangka, Jok. Ya Allah. Sangat-sangat best. Tak sangkanya. Kita boleh menang comeback tadi, Jok. Tidur nyenyak lah, Pakcik. Itulah. Mighty. Terima kasih korang yang menyaksikan Pakcik. Kalau nak main lagi, Pakcik buka custom. Pakcik tidur. Pakcik buka custom sahaja untuk tidur. Tak larat lah, Pakcik. Pakcik tidurlah dengan... Mitik-mitik pakcik. Yeay. Cukup dah pakcik. 4 jam pakcik ambil kepala mayat pakcik agak lebih miau dan abe. Ternyata kita combo yang istimewa. Yahoo. Istimewa. Angela dilepaskan. Kita dua kali je tersebut. Angela dilepaskan. Muntun bercanda. Yeah. Kali ni pakcik dah ada hero baru pakcik. Yang betul-betul. Kapi punya tu cakaran tadi. Gila-gila lah. Dia cakap. Sekarang dah tengok page. Cakaran mau. Cakaran mau. Koron roga. Korang nak main lagi? Korang nak main? Pakcik buka custom je korang. Entah ada pakcik buka air. Korang lagi. Saya tak larat. Wow. Anjak dia lepaskan. Oh, Karita. Dia tengok saya lah, Sicilian tu. Dia tengok eh? Ramai lah. Kenapa dia nak ajak Pakcik Rang? Tak nak lah. Baby Fit Nancy tu ke ajak? Haa, dia pun ajak saya Pakcik Rang. Siapa dia tu? Tengok tadi. Haa, mesti dia kata, oh, power lah awak hijau main. Oh, TikTok. Oh, kalau nak pergi, masuk tu. Aduh, ragu itu.